Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang ke Nos Gamer Channel. Okey, kali ini kita LSPDFR juga tutorialnya. Tapi ini kita nak try untuk memalaysiakan apa nama? Los Santos ni lah. Cuma dalam ni tak terlampau banyak sangat. Dekat GTA 5mods.com ini cuma adalah beberapa. Kalau korang pergi kat search ni, korang type je Malaysia, tak apalah, nanti aku link ni aku letakkan kat description. Adalah beberapa, tapi macam ini 1, 2, 3 yang lepas ni tak ada dunia ni kau terbang dia. So aku download yang ni lah, Malaysia Airline ni ada dekat ni. Aku letak yang search ni sekalilah dengan yang ni lah, beberapa ni lah. Cuma nak memalaysiakan ni pun tak berapa banyak yang boleh masuk. Is polis, bomba, ambulance, JPJ. Tapi JPJ ni tak, ni sangat lah, tak berapa ni sangat lah. Tak digalakkan, cik, tak digalakkan. Okey, lagi ini, ni kena download ke? Dah lupa dah. Tengok jap. Ini apa? 26.6. Jap, tengok pilihan RAM nya. 26.6. 26.6 macam ada. 6.6. Ah, ni dia. Dah ada dah. Oh, kita extractkan lagi. Tak apa-apa, kita extractkan. Ya. Yeah. Okay, Malaysia boleh. Alright, tak ada hal. Okay, ini masuk mana? J, okay. Alright. Okay, dah sudah. Tak apa, semua ni aku letakkan jugalah dekat description. Ini dalam Malaysia Mule ni. Apa lagi? Ini tak ada, ini tak ada. Baju-baju pun aku tak letak. Trailer aku ambil, untuk Boxville aku ambil ni, JNT ni. Korang boleh lah ambil benda ni, apa ni, Burger Ramli ke apa. Terus kata korang lah, Lazada ke, itu ikut korang. Tapi apa yang penting satu lagi is korang kena ada EMF nya ni. Kalau korang tengok yang tutorial yang lepas, apa ni, yang PDRM nya tutorial tu, aku dah tunjuk korang macam mana, apa nama, nak masukkan EMF lah, dan cara nak buat add-on punya kereta bagi yang kereta bagi kereta yang replace. Okey, sudah. Lagi satu blim. Ini okey lah ni, untuk apa ni, sempena kemerdekaan ni. Mana blim ya? Dah lupa lah. Blim, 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 blim. Mana blim ya? Blim, blim, blim lah ni. Malaysia Independence ada ke tak ada? Kalau macam abang, ni dia. Yang ni pula dari PKL ni, dari PKL punya Metro Train ni. Korang kena download ni dulu. Kena download ni dulu. Pasal dekat description ni pun dia dah tulis siap-siap dah. Download and install this model first. Okay, ini dah. Inilah dia. Korang download dulu, baru korang ni lah. Mana Metro Train dia? Metro Train. Ini actually macam ni Metro Train. Metro Train dia. Okay, ini macam korang nak buat livery ke apa semua, itulah dia. Dia ni template, dia bagi template-template lah. Lepas tu korang nak buat apa dengan template tu, sekali korang. Okey, dah sudah. Sekarang ni ialah dah ada ni kan. Boleh lah terus masukkan sahaja. Okey, tanpa membuang masa, jom kita ni kita cuba menukarkannya. Okey. Alright, untuk yang repeat KL Metro Train tu, korang kena pergi sini. Ini dia punya ni,
extractkan dia. So dia akan macam ni. Stop vehicle temple pack ni. Korang pergi dekat trains. Trains metal train template. Okay, model first. Okay, yang ini korang pergi masukkan dia dekat EMF ni. Tarik semua, pergi ke sini. So ini dia. Okay, yep. Metal train. Dia akan bagi je ni lah, metro train, metro train, metro train, metro train. Okay, okay. Dia dah sudah. Korang pergi kat ni. Ya, korang download yang tadi metro train FKL tu, dia bagi ni. Okay, drag. Drag aja ke EMF ni folder ni. Betul nanti dia je ni lah. Nampak yang FKL. Okey. Dah sudah. So aku delete dia. Mana jadi di PR ni dengan ni aku delete. So tadi lah aku nak confirm lagi pasal trailer. Okey, trailer. Ini ada gambar-gambar dia. Tapi tak apa. Masukkan aja. Masukkan sahaja. Ada tak trailer? Aku dah masuk kena. Tak rasa nak masuk dulu. Oh, tak ada belum lagi. Okay, trailer 2. Okay, so okay, ni dia. So sini nampak apa? Post Malaysia load, dengan todak. Boleh besarkan sikit. Nak sini ada IKEA. Post office ni todak ni. Nak makan. Okay, right, sudah. Okay, taxi pula. Kita replace taxi. Ambil ni, no wiper mode ni je. Ambil replace. So taxi ni tarik. Orang tarik ni di sini. So akan ni lah. Ada di sini taxi, taxi, taxi. Okey, dah sudah. Drag ni pula. Taxi ni pun ni eh. Aku kena letakkan jugalah dekat ni description. Ada mana lah taxi? Taxi, taxi, taxi. Eh, tak ada. Kekal pergi mana? Taxi, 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 taxi. Mana taxi ni? Tak ada pula taxi. Haa, ni dia. Tapi ini pun aku akan letak juga dekat description, jangan risau. So dia pakai Toyota Prius ni kan. Okay, yang ni drag je. Masuk je kat EMF ni folder. Scroll ke sini, korang boleh tengok dia punya ni. Tak singgup punya iklan ni, T-Life ni. Haa, ni dia. Okay, itu korang boleh tengok di sini. Ni dia. Okay, sudah. Alright, macam tu juga planes. Ni ada dua ni. Kalau aku suka yang ni MAS, korang boleh apa ni, pilih lah. Nak ni apa ni. Satu lagi is Air Asia. Air Asia putih ni. Satu lagi Air Asia, satu lagi is MAS. Aku suka MAS, so aku apa ni, masukkan MAS punya ni lah. Jet dah kena masukkan duk sini. Jet, jet, jet. Haa, ni dia. Korang tengok ni MAS. Okay, dah. Sama juga Mule pun aku dah masukkan juga. Malaysia sama juga, drag je. Tak payah nak, tak payah cakap banyak. Macam-macam ada. Ni besarkan sikit. Nampak Force Laju, 99 Smigmat, Gardenia, Ayam Mas, Ganti Life. Okay, dah. Alright, ini apa? Okay, jom kita masukkan ni pula. Yang ini macam ni.
kau orang kena ready kan apa aspect distribution dia. Alright, x64j.rpf. So kau orang kena drag bawah ni pergi kat folder Grand Theft Auto ni main dia. Kau pergi bawah ni j ni copy pergi kat mode folder, masukkan dekat mode folder. Ni dia. Ataupun kau orang boleh pergi kat sini. Pergi kat J ni, saya sini copy to mode folder kat sini. Tapi aku salah aku dah ada dah. So dia ada kat sini lah, show in mode folder. So macam ni. Apa dia punya ni? Ni ikut lah. Levels GTA, tadi lah levels GTA 5 CTE Hollywood HW1_02. Okey dah. Dia beritahu macam tu. Ini korang highlight semua tarik je. Highlight semua tarik je. Okey dah. Settle tu je. Tak payah cakap banyak. Sini juga blim. Oh blim ni, blim maksudnya ni lah. Blim ni kira macam biasa lah. Mula ke sini update. Masuk aja ke EMF ni. EMF 64 vehicle. Masuk blim. So dia akan macam ni jadinya. Nampak tau. Okay. Then ni. Allah. Salah buka. Ni korang kena masukkan. Kat remove ni ada. Oh tak ada. Kau tengok folder ni, kau tengok folder dah. Kat sini. Okay, X64C. Kau nak follow je dia punya path tu. Okay, dia dah bagi path tu dah siap-siap. X64C level GTA 5 interiors, interior props, interior services. Okay, ni dia. Sampai di situ sahaja. Okay, ni ambil ni. YDR dengan YTD tu paste je. Drag je, drag je masuk sini. So korang boleh tengok kat sini, korang boleh type je Facebook. Benda Facebook ni, ni. Korang tengok sini, nampak dia tukar ke LRT lah, laluan Los Santos. Okay. So tak apalah kan, bandar tu memang gila nak tukar. Cuma satu map lah. Tak tahu berapa gig jadinya. Okay, ni satu ni dah. So dah settle. Suggestkan kalau korang dah buat ni, korang delete je. Senang. Okay, pergi kat ni pula folder dia. Buka lagi readme. Okay, ini korang dah boleh tutup lah ni. Okay, ini apa? H. Nak pergi kat H. Level GTA 5 interiors V interior metro subway 1. V inter subway 1. Okey. Ni dia. Okey. Dan tu cara nak ni korang boleh tekan ni subway 1. Subway 1. Ada tak metro subway 1 ni? Okey. Ini dia. Cuma tukar ini je. Ada masuklah polis ibu punya ni. Kan. Ni kat sini ni nampak LRT. LRT. Okay. Lepas tu ni pula subway 1. Bawah ni pula .ytd. Okay. Mereka tengok kat sini. Apa dia masuk iklan Nokia ni. Masuk iklan apa ni? Iris. Petronas. Yang tu lah. Ni pula apa? Sama juga iPhone 6 Nokia 100 Plus. LRT punya ni. Yang tu lah dia tukarkannya. Okay, lead. Okay, ni pula apa dia? Ni sama juga H. Dari subway 2 interior. Ni. Oh, ni tak complete ni. Interior. Oh, okay. V interior, V interior metro subway tu bawah dia je. Okay.
Alright. Subway 2, okay. Alright. Where dia? Nevatrona semua LRT. Sama juga kot. LRT, okay. Sudah. Elite. Ni pula Metro 3 pula. Sama ke? Okay, sama. Subway 3. Subway 3. Okay, this Subway tu tak banyak senang lah. Okay, DCL. Boom, okay. Alright, let's go. Itu LRT. Sini tadi eh. Ini apa ni? Oh tu. Baru dah tukar lah. Okay. Eh, tiga tadi dah. Empat. Ni. Okay, Subway 4 pula. Turun bawah je lah. Tu lah. Apalah, kereta keluar balik. Subway 4 dia dah tak nampak dah ni kan. Nanti kan naya. Tengok-tengok. Nanti kan tak tukar. Mampu. Okay, LRT, alright. Okay, dah 5 pula. Alright, 5. Okay. Okay. 6 pula. Alright. Subway 6. Okay. Dah. Oh, dia pula pula Subway lah. Tadi ni memang ini tu kira kat area Subway punya ni. Okay, ni pula apa? Air. AI, okay. Level GTA 5 props V coin. Sorry, recreational V coin op.rpf. Okay. Tapi kita type eh. Ticket, let's go to. Alright, dah sudah. Okay, drag kan saja. Oh, dia nak wang kertas. Oh, dia nampak mesin ni lah. Mesti ada dari PKL lagi semua. Bagui, bagui. Wang kertas saja. Okay, siap. Oh, okay, last but not least. Okay, Burton. Kat mana ni? Read me. L. Okay, L. 5 City. Eh, sorry, level GTA 5, CTYE Sunset BT104. Okay. Alright. Okay. Lepas itu ya, yeah. Button sub. Sub. Ini dua ni dulu. So, kita nak double check dulu. So tak adalah ni sangat nanti menggelabar. Oh, ni RRT. Subway Beats YDR. Oh, dekat sini lah tandanya. Okay, ada PKL tu. Dan ni dekat situ. Button kat area mana lah? Mall O3. Okay, 3.
KL Buton. Oh, dekat Buton juga ni. Yang memang lah Buton lah tu kan. Oh, dekat area ni. Okay. Right. Nanti kita boleh singgah nanti kejap nanti. Tengok. Okay, sudah siap. Oh, ni. Wait. Oh, ni ada 123 pula. Okay, kita pergi dulu. Ada lagi. Ni dekat mana? Oh, airport. Level GTA 5 CTW Airport AP101B. AP101B. Okay, LSI itu. Iklan tu. Ni. Okey, sudah Subway pula YDR. Subway. Oh, di sini. Okey, siapa? Okey dah. Ni pula airport AP102 airport 01 AP102 AP102.rpf. Okay. Aduh. XS boat. Okay. Right. P103. Okay, but it's still CTW AP103 airport. AP103 ya. Aduh. AP103.y. VLS tu ada. Itu je. Itu je. Okay, dah sudah. Jadi dah. Beverly pula. LGTA5 CTW. Beverly VH1 RT. Portola. Okay. Right. Kira mana ni? Oh, lho, mak tak apa tangkap lah dari mana. Wah. Baikkan saja, tak apa. Dah, 3. 1, 2 pula. Apa ni? Korea Town. AT Korea Town. Alamak. Airport pun. CTYW. Okay, CTYW. Korea Town pula. Korea Town KT109. KT109. Drag in ini saja. Oh, okay. Adalah lambang comel dia. Mana ni? Ha ni. Okey, sudah. Dua pula. KT116. Okey, ground 04.
The score 0-4. Okay. Koreatown. Mana Koreatown ni? Aku masih tak dapat tangkap. Wah, dia tak full punya ni. Dia tak tahu mananya. Okay, siap dah. Itu saja untuk rapid LS Metro Station ni. Okay, dah sudah. Dah sudah. Jadi please, oh ni tadi, oh jenis orang akan nak masuk SVDFR. Sudah. Ok, masuk bulan pula game config. Ok, masuk 1.5. Benda ni memang korang akan masukkan, tu wajib. Ok, game config ni tak kisah bila korang masukkan baru je pun sama juga. Okay ni, so korang nak tengok version apa, korang pergi kat sini. 2372 kena cari si 2372. Korang nak lebih tahu pula dekat apa dekat ni, korang ni right click ni. Macam aku saja pakai yang apa ni. Yelah, kita dah hari tu dah termasuk yang crack version ni. So kita test kat semua kat crack version. Dapat okay kat crack version, dan ni okay dekat original. Biasa macam tu lah. Aku jenis malas nak ni. 2372.0. Okay, mesti sama. Original aku dekat sini. Steam library, Steam common lah ni, GTA 5. Ni original ni. Kalau original punya tak dia ni. Details dia 2372.2. Okay, alright. Ni semula. Ni boleh. Ini tutup lah kot. GTA 5. Aduh. Mana? Okay, sekejap, clearkan dulu. Okay. Okay guys, kita jumpa in game. Oh, wah ni. Wah, 4 FPS drop. 50 lebih kot. Dah start rakam ni terus turun macam apa. Mak ai. Ni kot. Pagi sangat kot. Yalah, kita tekan time. Naik tak? 10, 11. Oh, ada GTR. Terus turun lah. Hey, king, king, king. Tu king. Button kat mana? Button? Aku tak tahu button kat mana. Ni mana? Ini rancu. Button. Button dari mana? Sini. Ini apa? Strawberry. Pillbox. Sini Mirror Park eh. Vision Row. Ni lah Mesa eh. Tak hafal lah lebih ni. Burton. Sini Free Box Alta. Burton kat mana? Sini. Oh, Little Seoul lah. Ini Korea Town. Burton. Morningwood. Rockford. Haa, button kat sini. Okay, dan ni memang ini mana? Ini is ini terkilat lah. Wah, tadi ni kat area sini dia ni. Tapi tak apa, aku pun tak tahu nak pusing mana sebenarnya. King, king, king. Jadi king lalu. Oh, king. Itu dia king. King. King of road. King of road Malaysia.
Oh, ganti Vista. Target vehicle license plate. A2 David Ocean Sam 5905. Target is 10-4. Elora Hartley. Perempuan. Asal ada waypoint ni. Mana nak cari button lah, aku pun tak tahu lah. Takpelah kita pergi ni airport. Ada airport. Patut tadi aku pergi set airport lah. Kenapa aku pergi kat sini lah. Silap betul lah. 1.6 batu. Haa, tadi dia mula kita boleh nampak itu T-Life. Itu taxi Malaysia. Itu taxi Malaysia. Haa, T-Life. Aduh, kenapa drop kau-kau ni? Kenapa? Oh ni Lazada. Mana pergi ya? Wah, eh kenapa ni? Dia teruk FPS aku. Tak problem ni rakam tu terus ni tu. Oh dia kau. Sibik. Tekan rakam ni terus ni tu. Oh tu king. Oh kau, asal FPS aku teruk sangat ni. Ni Trust Transit entah ni. Oh bukan. Eh mana lah. Nampak jelas kat situ lah. Eh, apa lah punya FPS drop sangat ni lah. Takkan masuk Malaysia punya mod habis semua. Terus drop lah FPS. Buat ayam mas. Ambil kau 12 11. Gila. Apakah hal FPS aku drop sangat ni. Okay, dah sampai dah. Aku abaikan lah FPS drop ni. Oh fujur kau. Sorry semua. Tak nampak. Fik. Tak nampak. Ini taxi. Taxi lah ni. Mana nampak? Oh tu. Oh sorry. Langgar apa tu? Oh ada PLS. Ni good. Tengok ni. Yalah tu ada PLS. Contoh baik. iPhone 6 Nokia. Oh, 200 plus. Oh, di sini rupanya. Eh, sini. Oh, dia tukar ini lah. Okay, cun. Oh, ni. Tadi tu. Ni. LRT lah, ya lah tu. Okay, jom. Calo. Haa. Okay lah tu. Cuma lain-lain tu memang tak boleh nak buat apa lah. Melainkan kalau ada orang buat mod map apa ni, KL ke apa ke, itu mungkin lah kot. Boleh lah try download nanti. Tapi masalah tak ada. Alright. Itu taxi. Polis ke? Haa polis. Apa hal FPS drop lah. Lantak lah. Biarkan lah. Abaikan. Okay. Oh tu. Bawah ni. Apa ni? Airport punya ni. Ui. King. Banyak ya king. Maybe.
vehicle license plate. Uh-huh. 8-1 Lincoln Boy X-ray 046. A traffic violation. Approach with caution. Kau bawa orang lagi. Bukan. Wow, hold up. Ah. Aduh, hai. Apa ni? Alkohol. Test alkohol. Kejap, sabar. Lazada ni. Thanks. Kosong siapa? Kau ni. You ain't never getting out of prison. Memang tuas tahan hari ni. Nasib kau lah, bro. Aduh. Pasal tahan ini. Tak apa nak buat ni. Hah? Betul aku nak buat apa dengan kereta ni? Nasib lah. Clear traffic lah. Oh, you tengok depan ni eh? Aku buka je lah. Aku nak tolong kau pun tu. Nasib lah. Kita nak tolong pun tak nak. Tak apa, kita hantar dulu ke jail. Kita ke TN. Bila. Okey pula FPS. Tak ada pula drop pula. Wah betul. Pasang ada kop, pasang ada kop. Kau ni. Dah lah bawa teksi. Minum pula tu. Okay guys, kita dah tengok beberapa tu. So far installation okay, tak ada apa-apa masalah untuk Malaysia punya ni. Dah masukkan apa ni, Rapid LS apa semua tu. Dan beberapa mod Malaysia ni. Alah, Blim. Tak nampak lah Blim. Blim biasa kat bandar eh. Jom kita ni jap. Kat Rofut. Kita tengok Rofut ni jap. Boleh nampak tak Blim? Jangan crash lah. Alamak. Okay, sebab okay. Kadang kat area Rockford. Ni boleh tengok juga kan. Ya tu. Cuma satu lah aku rasa. Mungkin Malaysia punya mod ni mengenikan kot. Mungkin dia mendownkan aku punya ni lah. FPS lah. Nak button? Ni button. Aku nak tukar ke LRT. LRT ni Rapid LS Motorola Drive. And tu ayam mas. Dia tadi nampak lah Alamak. Founder punya aku tak tukar lah. Tapi tak apa, abaikan founder.
There's a train kat area mana eh? Train? Ah, ni train. Eh, ni train ke yang tram punya ni lah? Malabar. Mana nak tahu tram punya ke apa? Aku dah lupa dah tram punya kat mana. Jom kita try tengok sini. Tak apa. Kita try apa? Tram. Tram sini kat terjalan kan? Ini tram kan? Ini tram ke ataupun ni? Kereta api. Oh ada ni biasa tram. Eh tram pula. Ya train lah. Tram. Metro train. Biasa panggil tram eh. Aku dah lupa lah. Oh, banyak kita king ni. Tengok jap kat sini. Ini dia tukar tak? Oh, sini dia tak suka. Davis sini dia tak suka eh. You dusty fucking cheapskate. Eh, apa macam jarut ni? Tahan lagi. Oh, tu Speedman. Mana trim ni? Ah, tak nampak lah pula trim ni. Ini bas. Tertipu aku. Tak pula. Abaikan lah. Okay guys, tapi so far installation tak ada masalah. Dia tak mengcrashkan game. Itu saja. Kereta King ada. Kita aku replacekan dia. Ni Vista. Korang boleh download dekat ni GTA 5 mod. Type je MyV. Ada add-on tu. Tapi tak apa. Aku ingat nak buat lah nanti. Cara nak masukkan MyV. Next nanti kita masukkan MyV pula. Okay guys, terima kasih kerana menonton. Terima kasih kerana subscribe. Kita jumpa di video yang akan datang. Assalamualaikum.